Hello, hi. Hari ni kita nak buat unboxing Elizabeth Arden Green Tea Cherry Blossom. Kita beli dekat Australia. Tapi bukan saya pergi. Ada kawan balik daripada Australia, so kita pesan lah kat dia. So it's EDT toilet spray vaporizer. Harga RM40 Malaysia saja. 30 ml. Jom kita buka. Okay. Sebenarnya ni my sister punya perfume, tapi tak apalah. Kita dah minta kebenaran dia. Dia pun tak sabar, dia duduk kat Penang. Kita buka untuk tengok. Payah pula buka ni. Nak bau dia macam mana. Wah. So, kalau sesiapa ada kawan dekat Australia tu, selalunya beli waktu ada holiday macam Mother's Day ke Christmas ke, dia ada offer lah. Tapi certain perfume je yang ada offernya. So, let us see. Now, okay, kotak dia ini green tea cherry blossom. Cantik juga dia punya bottle. Simple. Belakang ada gambar daun green tea. Okay, ni cherry blossom. Kita buka. Bau green tea dia kuat. Dengan bau cherry blossom dia macam balance. Cuma first sniff dia akan bau green tea dulu. Sweet. Tajam sikit bau dia. Cumanya nak kena biasalah perfume, setengah orang suka macam ni, macam tu. So for me, it's a clean kind of perfume lah, bau dia. Fresh. Okay, itu saja. Thank you for watching. Please subscribe and like my channel. Bye.